Assalamualaikum dan hai semua. Hari ini saya akan kongsikan resepi sausage bun yang sangat lembut dan gebu. Memang sangat sedap. Jadi, jom kita mulakan. Oh ya, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sebab subscribe itu free. Jangan lupa sahabat. Lepas ini, ada banyak lagi resepi best menanti anda. Okey, jom saya mulakan. Okey, mula-mula sediakan air suam selama 120 ml. Dan saya letakkan 50 gram gula. Dan 5 gram yeast. Dan kacau-kacau untuk kembangkan yeast ni selama 15 minit. Dan saya letakkan sebiji telur dan kacau sehingga sebati dan kita biarkan. 250 gram tepung gandum high protein. 20 gram susu tepung. Setelah 15 minit, yeast pun telah mengembang. Masukkan yeast ke dalam tepung dan gaul-gaul bagi sebati. Teruskan kacau sehingga menjadi sebati tepung dan yeast tersebut. Masukkan 35 gram margarin dan kacau lagi. Bila dough menjadi berat, saya akan uli menggunakan tangan. Setelah itu, saya akan perapkan dough selama lebih kurang 45 minit hingga ke 1 jam. Okey, dough telah mengembang. Saya akan uli lagi. Buangkan angin. Saya akan bahagikan dough kepada 6 atau 8 bahagian mengikut gram sesuai kepada kehendak kita. Kalau nak buat banyak, kita akan kecilkan gram. Kalau tak ramai orang, kita buat macam saya buat 6 ke 8 ke, macam tu. Canaikan dough berbentuk memanjang mengikut saiz sausage. Setelah itu, kita letakkan satu sausage dan kita tutup
buat seperti yang anda lihat di video saya ini sehingga selesai. Setelah itu, saya akan potong mengikut dalam video ini. Dan kita akan selang-selikan ke kiri dan ke kanan. Agak-agak dia akan berbentuk seperti bunga. Dan lakukan sehingga selesai. Untuk taburan di atas roti, saya menggunakan campuran sayuran yang ada jual di pasaraya. Ada carrot, ada jagung dan ada kacang peas. Dan saya campurkan bersama mayonis. Kerana bila kita taruh mayonis, sayur-sayuran ini akan melekat dan tidak mudah jatuh berselerakkan di bawah, dan dia akan terlekat di atas roti. Ketepikan, dan saya akan masukkan mayonis ke dalam piping bag untuk kita pipekan di atas roti, dan juga sos cili kita akan tabur di atas roti. Okey, ini dia dua bahan. Sapukan dulu sebiji telur bersama susu. Oleskan di atas roti-roti supaya roti nampak cantik bila dimasak. Dan roti tidak agak kering. Buatkan sehingga selesai. Dan setelah itu, kita akan letakkan sayur-sayuran tadi yang dicampur bersama mayonis, taburkan di atas roti seperti yang anda lihat dalam video ini. Buat sehingga selesai. Setelah itu,
saya taburkan cheese untuk menambahkan lagi keenakan roti sausage ini. Dia ada rasa lemak, ada rasa masin, ada rasa pedas. Okey, saya akan pipingkan chili sauce yang telah saya masukkan ke dalam piping bag beserta juga dengan mayonis untuk dihiaskan di atas roti sausage ini. Okey, letakkan mayonis pula dan nampak cantik, ada warna-warna sikit. Bila kita tengok pun sudah nampak ia sangat menyelerakan. Panaskan oven selama 10 minit dan roti ini dibakar pada suhu 180 darjah Celsius selama 20 hingga 25 minit. Okey, setelah itu bila roti telah masak, kita pipingkan kembali chili sauce dan mayonis agar ia nampak segar dan menyelerakan. Okey, siap sudah sausage bun yang gebu dan sedap ini. Kalau anda sukakan resepi ini, jangan lupa cuba di rumah dan kongsikan kepada keluarga dan kawan-kawan. Terima kasih kerana telah menonton dan jumpa lagi di resepi yang seterusnya. Assalamualaikum.